Hello my friends, so welcome to Faris Plays Game. So kali ni Faris teruskan, we are going to play another episode for the story mission. Rasa yang part berapa lah. So kita hampir ke tempat yang ni, okay tunjukkan. So dari sini, mula dari asal dia. So kita dah buka dah satu mission dia, mission objective nama dia Project Dagger. So Project Dagger ni Faris dah pergi lah tadi. Namun tak bernasib baik, tak tahu pun macam mana nak masuk. Dah jalan buntu. Tapi dengan bantuan YouTube terpaksa tengok juga. Bukan akhir, just cara nak masuk je. So kita kena naik kereta kebal tu, bukan naik sebarang kereta. Dia hanya kereta kebal yang si Lawson tu bagi baru boleh open gate tu. Dia akan bawa kita ke dalam. So yeah. Okay. Tapi yalah, nampaknya dah hampir kepada penghujung lah. Sebab Faris tadi dah buka dah cara nak buka ni mission terakhir ni. Sebab ya, Lasley dah pergi dah untuk buat konten dia. Dah kena tembak bertubi-tubi ha, sebab nak test. So dah jalan buntu. So cara dia tengok YouTube. So Faris dah nampak spoiler dia. Tentang tajuk pun dah tahu dah. Dia tulis itu ending. So gameplay dah sampai ke ending dah. Ha, nampak lah. Timbul-timbul semua right ni. Ha, dahsyat tak dahsyat. So ini je belum. Nanti Faris buat content tentang ni. Settlekan yang pasal ni kecil-kecil ni. Cara-cara dia. Yang dia sampai level 10 ni. Enemy dia. So ni lah dia antara tiga menteri yang akan bekerjasama untuk menghapuskan si pendosa ni. Si alien lah, I mean. So yang pertama ni Marshall, tentera lah nampak nama dia, Marshall. So dia tentera bahagian untuk pertahanan daripada zomba-zomba macam Munter, Bandit apa semua tu. So yang ni Losam nama dia. Losam ni dia bahagian transportation tentang nama dia yang konvoi tu jalan di highway tu kita kena hapuskan, ada blocking apa jalan tu kita kena uruskan. So dia bahagian tu lah macam transportation lah. So yang doktor ni profesor gila ni, dia menceritakan dia handle bahagian kesihatan. So kita boleh nampak lah menteri-menteri ni function dan kita lah presiden. So kalau kita pergi art ke kan, kita nampak yang art tu gelar diri kita ni presiden. So kita ni sebagai presiden. Teori Faris 2019. Brah. So dengan bantuan tiga menteri ni bolehlah hapuskan si musuh ketat kita ni. Okay, itu je lah. So kita kena summon Zazas 3. Macam mana cara nak summon? Kita kena pergi ke jalan raya. Ni jalan raya lah ni. Jalan kosong ni. So kita kena summon dengan harga $500. Akhirnya function juga. Berapa kali buat video nak cari jalan. Tak nak spoil, tapi dah buat macam mana kan. Tak tahu jalan buntu. Rupanya ni key dia. So kita tak baca habis. Function tak baca apa yang si Menteri Losam tu nak. Ni lah jahat ni lah ni lah. Nak tunjuk sikit. Ni nama dia Authority Center. Dia terbuka. Dia akan serang kita. Tak kira lah kereta apa ke dia serang. Tapi boleh hancur kan. Dah hancur lah. Barulah boleh buka. Akhirnya. The scrambler will hide your signature and trick the scanner. Scan inconclusive. Okay, dia tengah scan kata dia. Scan. Like I said, it worked. It scrambled the scanning process. And person procedure delta initiated. Boleh tembak. Please present DNA confirmation. DNA sample. Thought you had this shit planned out. Please present DNA confirmation. Group level rising. Whoa. Dia acu pistol. Don,
Yes, of course. Alamak, dia suspek. Digital model of Cross's DNA. I transfer data sequence now. Oi, boleh tembak. DNA analysis. Welcome back, General Cross. Oh, okey. Nampak? Dia tiga kerjasama antara satu sama lain. Yang ni Lossam ni dia bagi dibahagi kereta kebal. Si Marshall ni bahagian macam strategi. Si Doktor ni bahagian sampel apa benda DNA saintifiknya, biologi. Okay, I'm inside. Stay low and lean. You can do this. I don't know. Walker is gonna need some backup. Sit tight, Lily. Don't rock the boat. Okay. The Ranger is in control. Di kanan no lah, more casualties needed. Casualties? Hell no, that's it. I'm gonna go and I'm gonna... What? Alamak, namanya akhir. Find the General Cross. Ah, nama dia General Cross. Wow. Apa ada? Boleh serang. Hah? Again, you more resilient like a plague, pointless protege. It is something of a wonder that you have gotten so far. But surely you did not think you would go unnoticed that another General Cross had entered my base. So? Shut okay up, then. Ghoul. Whoa. Alright. Nice play. Yeah, of course. Okay, to go. Oh, tu lah kereta eh. Kebal. Kebal teruk. Okay, nice play. Alamak, kita kena tembak dia dulu. Sebelum dia tembak kita. Isang dia. Nice. Ah, mamam tu. Ada lagi. Alamak, bom. Oh, nak tembak. Oh man, matilah. Tidak. Patah balik bila kita. So dia letak trap. Trap dia bahaya sungguh. Okay. Nice. Ni apa hal? Apa hal? Apa hal? Apa hal? Apa sudah ada? Okay. Nice. Mana lari? Dia terkebal tu jahat. Gila lah. Dia sama macam kita. What? Bilut dia habrak lambat ke? Oh, main ni. Bahaya. Okay, kita lari dulu. Jangan ada kena kebal. Alamak. Stuck! And the hell with this! Ya. Makan tu. Turun. Bahaya. Bahaya untuk kesihatan. Okay. Mam tu. Okay, kena ambil sebarang benda. Jangan ikut nafsu. Wait. Engkau ni. Korang terkejut. Ambil. Ni apa? Okay, tak ada apa. Mam tu. Dia musuh dia lemah je bahagian tu. Dia ada lagi kuat. Yang kuat tu dahsyat tu. Okay. No hard.
kot. Okay, ambil. Ambil. Oh, penuh. Kita ada senjata baru. Banyak ada senjata baru. Sekejap eh. Nama dia ni. Mari kita cuba. Dia tak fancy sangat. Whoa. What you and your senseless accomplices fail to understand is that mankind has run its course. Got the function. Sebab apa shotgun function? Sebab yalah dia short range. Dia jarak dekat. Wow. Alamak. Ui. Marah tempat dia ni. Alright. Okay. Wow. Makan kau. Alamak, salah balik. Dia cakap bahasa Inggeris. Ini alien. Ini bukan alien tulis ni. Alien ciplak. Okay, main balik eh. Nak cooldown tu punya lah panjang. Yeah, welcome. Damai. Okay. If you manage to come, I will welcome the opportunity to slay you myself. Okay. Satu ni. Boleh dua-dua eh. Okay, pilih yang ni. Hai. Buat apa? Oh, dua-dua turun. Oh, man. Bercakap dia. Alright. Okay. Tak sabar nak jumpa final boss. Yeah. Okay, kita gunakan kelajuan. Woi. Itu jahat tu. Bagi saya nyawa. Oh, dia berani dia. Semua berhenti baik. Kau layak dapat semua kuasa tadi. Nombor kuasa 3. Baik. Tembak tak tepat eh. Hal lagi dia. Bagi saya benda tu. Haa, nyawa dia meningkat. Okay. Ada lagi? Dia bagi, banyak bagi nyawa. Tapi kita satu apa tak pakai. Punya padu. Puji. Puji siri bro. As with the vulgar Clayton, you too will be preserved as a memento in my hall of glory. Nah. Alright. Tak kasi. Belum lagi.
kepala dia. Barang ambil banyak lah barang, macam final boss je. Oh my man, final boss tu tinggal tunggu tu. Baik, ni jawab dia kena main ni lah. We are entering a new era, an era of purity, discipline. Atas ni mana ni? Ni science. Ah, kita uji kaji. Alimit. Oh, dah habis. Okay. Meh, tunjuk badan. Check. Cepat ya. Lemah lagi dia lemah. Dia benar. Okay. Nice. Okay. Eh, kejap je, bos je. Pecah pala. Oh, dapat baru. Ada peluru. Baik, tak boleh. Di mana ni? Okey, boleh dah. Confront General Cross. Wow. Ya. Ya, ada peluru. Badannya dia bagi peluru. Dia benar. Dia benar. Laju kan. Oh dia. What will you do? Dah nyampe. This time I will kill you permanently. Besar ni. Apa? Robot. What? Mok, besar ni. Man. Oh man. Woi. Woi, woi. Apa sen? Apa sudah jadi? Okay. Okay. Alright. Nice tu. Lagi, lagi. Tangan, tangan. Okay. Alright. Nice. Colossal Titan. Oh, ingat Titan. Colossal Titan. Okay. Nak lari, nak balik boleh? Aduh, besar bang. Berapa pula ada? Pula. Oh dia. Ramai, ramai, ramai lah. Ramai lah, ramai. Weh, banyaknya. Hah? Kau buat? Kau buat? Kau rasa ni? Banyak bang. Aku nak overdrive dekat tu. Si mamat tu. Juga si tu. Baik. Dia tak boleh fokus lah aku. Okay. Dah nyampe. Dah nyampe. Dah nyampe. Dah nyampe apa pula dia buat ni? Oi, oi. Padu sangat ni.
Okey. Apa pula dia ada buat ni? Takut tu. Seram babe. Dan tak apa lagi. Tak itu je. Kalau dia tak ada buat. Damai. Boleh gitu dia. Tidak. Nyawa-nyawa tu jangan jatuh. Oi. Nyampai. Layak kau. Apa benda tu? Oi. Dengar mok. Tau tu lah, ada belakang tu. Saya boleh fokus eh. Alah, kita pun lah. Ya, buat lagi. Besar bang. Itu jahat eh. Sekali tembak je. Headshot. Wow. Relax bosku. Woi, dia main-main je. Oi, ikan pula. Bagi sikit nyawa. Ini dah banyak sikit. Lubang kuat. Apa ni? Kepala? Mamam tu. Dah, senangnya. Susul kan? Besar. Oh, first boss ni. Haa, dah turun dah. Dah, begitu ke? Cepat tau. Do you realize just how pointless this is? I can cheat you of your revenge every time. Bunuh je. Ayah pergi panjang. Hei. Oh man. Hei. Cocok. Jarum. Tekan. Tak boleh tekan. Don't ask. It's the nanotri virus. To think Dr. Kvasir sent you to administer it. Oh. That it would surely kill you too. Oh dear. Dr. Kvasir buat satu virus untuk kalahkan dia ni. Mulut. Ya, botikus. We journey to the afterlife together. Pointless protege. Api je lawa. Ian. Dah nak pulang. First meet kita dekat satu tempat tu. Walker, please walk. Walker. Okay, adakah bos yang mati? Okay, bos yang mati. So tamatlah ni. Ha? Dah tamat. Ha, jangan buat kelakar. Alah. So ya, yeah. Nampaknya gameplay dia sudah sampai di sini penghujung dia.
So setakat ni gameplay dia overall sangat sedikit. So Faris fokuskan kepada main mission, story campaign. Dia banyak side mission asal dia. So Faris lengkapkan side mission tu. Dia sebenarnya buat sikit boleh buat side mission tu. Dia sebagai mukadimah ke apa ke kan. Dia macam nak cakap lah. Dia buat sikit je, lepas tu ada satu merah tu timbul. Main mission lah maksud dia. Tak payah buat semua tak apa. Tapi Faris terlalu rajin nak buat mission sampai complete semua. Sampai kan setiap mission tu ada barang tersembunyi tau. Side mission tu, kita pergi tempat tu, dah bunuh dah orang-orang tu, manusia tu yang jahat tu. Lepas tu kena cari barang. Barang tu ada sama ada duit ataupun filter apa benda tu yang biru-biru cahaya tu. Yang tu lah Faris cari dengan PDA iPad tu. Setiap tempat tu complete. Bayang lah berapa detail yang nak buat benda tu. Setiap tempat detail full. So yeah, nanti Faris teruskan. Faris nak buat juga gameplay untuk side mission. Walaupun story mission dah habis. Ni apa, ada komen? Boleh baca komen ni. Sampai kita bercakap-cakap dan berhujah-hujah, bebel-bebel di sini. So sebenarnya Faris buat video record ni sebab nak save space komputer. Waktu Faris record, kalau nak buat stream tak boleh. Sebab Faris tak banyak cakap. Bukan tak banyak cakap. Just kalau 30 minit tu cerita gameplay dia, 30 minit lah Faris cakap. Takde lah, kalau stream banyak cakap. Okay, nak cakap sikit lah, panjang kan. So stream ni ialah untuk Faris record dah gameplay yang Faris main di komputer. Bukannya nak buat stream untuk online game semua tu. Faris fokuskan kepada gameplay macam ni lah, offline ni. Sama ada memainkan kawan-kawan ke apa ke, buatlah content dia. So content dia tentang gameplay lah, offline dan cerita lah tentang sebuah sedikit gameplay game-game yang ya macam sekarang ni. Range 2 apa tu range 2, macam tu lah nak tahu dia punya apa engine dia macam mana kan. So game dia ending dia aduh macam tak memuaskan lah ending dia, macam terlalu simple, macam habis gitu senang easy man. So kita kena baca lah komen ni sampai habis lah. Banyak lagi masa, ada 28 minit. Escape at expenses 5. Oh ni doktor dia. Bukan doktor, ni marshal dia. Rata sebelah tak ada. So game ni berdasar komik eh. Di game ni macam Halo, macam Dooms gameplay dia. Dia kalau nak main experience dia macam game Dooms, macam Faris cakap ni lah. Game apa lagi? Crisis kan. Kalau main game-game macam Battlefield, Call of Duty, lagi Far Cry, Fires minat menang dengan Far Cry. Sebab tu Far Cry. Dia lain, dia berbeza. Fenomena apa dia punya engine, game engine dia lain. So nampak sikit lah perbezaan dia. Ni perbezaan dia tentang Rage 2 ni pada macam kartun sikit lah. Benda-benda fiction. Dia senang nak kawal. Dia bagi pun kuat jugalah. Tak adalah berat sangat bagi dia. Dia simple-simple. Kalau game macam Battlefield 5 ni dia ada bagi. Tapi bagi dia dikurangkan sebab adanya professional programmer kan. So bagi dia kurang lah untuk Battlefield 5. Tak adalah nampak sangat game tu berat. Bagi cepat nampak sangat lah bagi dia yang tak lah. Boleh lah, nice co-worker, nice employee. Nice lah. So kita bercakap je lah sampai habis ni. Komen ni nak baca juga. But I am clear. Oh ni yang clear. Okay, the predator tank. Oh ni predator tank yang kita dapat tu.
nama dia Predator Tank eh. So ni Dr. Vasil. Okay, dia sedang menaiki. Oh ni, ini yang dibuat tu. Apa? Tapi tengok dalam komik ni macam okay, tak jijik sangat. Tapi bila dalam game tadi, yang ni lah yang dia tunggang tu kan. Seram muka dia, menguap mulut. Always okay. And together we brought down the legendary Echo 15. Okay, nampaknya dah 30 minit lah masa rekod. Walker the work little oh, he cheats. That day is good. Work today for work. Oh, okay. Okay, sampai nak habis ni rasanya dah lebih masa 1 minit lah. 70 minit je bajet dia. So, yeah, we did to complete the game. Let's do. So, next lusa ke apa ke, ada game baru. Dan nak complete juga dia punya side mission tu. Paling nak complete juga side mission. Nanti paling buat video untuk rekod apa tu submission dia macam mana. Tengoklah. So sampai sini saja Faiz Space Gate. Thanks for watching. Wow, kereta kebal brah. Then it's a nature except welcome general cross. Pew pew. Oh okay, ni yang tadi tu yang kita masuk jalan buntu nak masuk tempat tu. What will you do now? This time I will keep you permanent. Okay. So ni komik bahagian strip komik yang terakhir eh, yang kita main sekarang ni. Alright, corner the two of okay. Tapi senang sangat lah final boss dia. Okay, Fariza upgrade kot dia punya tu apa, dia punya personality dia per kelas dah upgrade. Oh okay, patutlah yang si Walker mati. Bukan, dia macam sesak nafas kan, so dia terhidu bau mulut si general ni. Busuk juga mulut dia ni. So patutlah dia kata afterlife together. So oh tu end dia. If it will not have before her, I will have never made it out. But it does not end with the die of cross. The Wesleyan still needs a ranger and a skill once. Okay. So dia punya ni climax ya. Oh ni apa pula, street comics apa. Okay, itu yang tadi tu, yang atas tadi. Yang ni bawah ni apa dia? Okay, Mr. President. So kita sebagai watak presiden eh, tu dia panggil protege. Kita macam orang penting. So yang tadi tu menteri, memang betul lah menteri. Menteri pertahanan, menteri pertahanan lah. Lagi satu menteri transportation. Tu dia bagi kita kereta kebal. So yang lagi satu tu profesor kesihatan. Dan kita presiden yang akan mengubahkan dunia ni dengan mematikan General Cross. General Cross. Yeah, we are finished. Yeah, finish the gameplay. Yeah, welcome. Range 2, yeah, tepuk sikit. Thank you for buat game ni. Yeah, habis. Bye-bye. Eh, ada lagi post credit. See? I
told you he would be fine. A little nanotrite reprogramming cocktail was all that was needed. I say you got lucky. But if I can save Walker from doom, then perhaps someone can save Cross from doom too. You need me still. Bye. Yikes, let's go. Lex, let's go. Oh, nama dia Lex, lupa. Okay. Okay, ni Masha. Ah, right. You're back. Ranger strong and good to go. You know, that dagger worked like a charm. No more Cross clones to worry about. And that we know of. Shame we almost lost you in the process. Vasir gambled with your life. The serum you used to kill Cross could have been the death of you too. But he was able to reverse the process once Lily brought you in. And lucky for him, Lily was about to blow his precious brains out there and then. When you come to, there's gonna be plenty of work for the Violin Ranger yet. But for now, you just rest your bones. Rest in peace. Kita ni apa Walker, hal? Don't try to talk. Okay. I'll be here for you. When you're ready, we got plenty of work to do, Ranger. Sisa, Emma nak buat mission tu. Banyak lagi mission tak siap eh. Kena settle kan. So Walker hidup. Ya, yeah, mission complete. Project Dagger akhirnya. Dia tak tergantung sepi akhirnya. Ada lagi mission. Okey, tak ada dah mission. Nampak ni. Dah tak ada dah. Tak ada dah warna merah tu. Dia gone. So ya, yeah, banyak lagi mission nak buat ni. So cerita baliklah pasal mission ni. Eh, macam nak glow. Wait. What have you got? Macam nak glow. Wait. Macam nak glow. Call elevator. Oi. Udah. Watch back. Macam mana nak keluar? Oh, macam tu. Okay. Kita di... Okay, ni rasanya paling nak settle kan. Ni nampak dia tahu soal ni. Untuk next part. Faiz akan buat satu tutorial. Tutorial tentang ya, cara nak buat level 10 brah. Nanti kita buat level 10 ni. Authority Sentry. Ya, level 10. Ni apa? Convoy. Tak ada apa. Ni level 8. So dekat sini memang susah. Dan ada tempat yang tersembunyi. Macam ni. Ni laluan apa ni? Tiba-tiba kat tengah. Nanti kita buat spot check. Nampak ni. Ni ada jalan mati. Ni mesti ada something kat sini. Dia nanti ada tanda soal kat sini. So yeah, sampai di sini saja Faris Play Skin. Thank you for watching, girl. And do the subscribe, brah.